Pembinaan rumah mampu milik dan juga tawaran murah pakej umrah antara isu yang berbangkit menerusi sesi soal lisan persidangan Dewan Rakyat. Dan untuk laporan penuh, kita terus saja bersama dengan Mohan Chinasami di Parlimen. Terima kasih Edwin. Kerajaan fokus dalam mencapai sasaran membina 1.1 juta rumah mampu milik menjelang tahun 2018. Malah penawaran harga rumah mampu milik kekal rendah dalam usaha membantu golongan B40 dalam mendapatkan rumah. Jelas Menteri Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan Tan Sri Noor Omar, projek rumah mampu milik memberikan impak positif kepada semua pihak berbanding projek rumah Selangorku. Perancangan kita, kita memberikan bantuan perumahan kepada orang miskin, kita bagi subsidi. Kerajaan Negeri Selangor yang dok heboh rumah Selangorku ni, mana sumbangan dia? Penyampaian pun tidak tercapai. Jadi bermakna kerajaan Pakatan Harapan, Pakatan Harapan je Pakatan Cacam Rebah, Pakatan Cacam Rebah lah kata. Yang cakap saja, tapi bila perasaan tidak ada apa memberikan kesan. Datuk Speaker, maklumat daripada menjawab soalan Wakil Parlimen Shah Alam, Khalid Abdul Samad beliau turut menjelaskan harga rumah mampu milik adalah lebih rendah daripada harga pasaran sebagai subsidi kepada rakyat. Tambah beliau lagi, proses pengagihan rumah mampu milik dilaksanakan secara telus. Berikutan terdapat 3 peringkat tapisan dilaksanakan bagi memastikan penerima benar-benar layak. Proses yang pertama ialah menyemak status penerima di Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Kedua, kelayakan menerima Bantuan Rakyat Satu Malaysia, BRIM. Dan ketiga, tiada bantahan dari orang awam. Baik, harga shilling pakej umrah standard ekonomi 12 hari 10 malam dikekalkan pada kadar RM4,900. Ia dengan persetujuan Persatuan Syarikat Pengendalian Pelancongan Bumi Putera Malaysia, Bumitra, dan Persatuan Ejen-Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia, MATA. Justeru Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Mas Irianti Samsudin menasihatkan orang ramai sesekali tidak terpedaya atau mempercayai dengan tawaran pakej umrah yang lebih murah daripada sesebuah agensi. Kita ingin menyebarluaskan tentang maklumat ini kalau boleh seramai mungkin, khususnya untuk rakyat Malaysia. Kerana apa? Rakyat Malaysia ini suka ingin melakukan ibadah, tapi mereka juga suka untuk sesuatu yang lebih murah daripada apa yang ditawarkan. Itu adalah naluri manusia biasa. Sebab itu saya bagi tahu awal-awal pantun saya tadi, sama ada orang kampung yang bergolok gadai ataupun menyimpan menabung daripada awal, duit pergi motong getah, duit pergi menjala dan sebagainya, duit itu juga yang dikena tipu. Menjawab soalan Wakil Parlimen Baling, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim, beliau turut menjelaskan pihak kementerian sedang bekerjasama dengan Kementerian Komunikasi dan Multimedia serta Polis Diraja Malaysia PDRM memantau iklan-iklan pakej murah melalui laman sosial. Sebanyak 266 kes penipuan pakej umrah dan haji dilaporkan dengan nilai kerugian berjumlah lebih RM10 juta sejak tahun 2012 sehingga Februari tahun ini. Daripada jumlah tersebut, 95 kes melibatkan agensi pelancongan dan nilai kompaun yang dikeluarkan berjumlah RM508,500 di bawah Akta Industri Pelancongan 1992. Baik, Dewan kini berhenti berehat sehingga jam 2.30 minit petang dan akan menyambung semula rang undang-undang perkapalan saudagar pindaan 2017 oleh Menteri Pengangkutan. Jadi sekian saja laporan saya dari Parlimen. Kita kembali bersama Redwin di studio. Silakan Redwin. Baik, terima kasih Mohan untuk laporan dari Dewan Rakyat, dan banyak lagi maklumat akan kami bawakan untuk anda dalam Nasional 1. Jangan ke mana-mana.